Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera. So petang ni aku turun lagi mencari strike. Mudah-mudahan ada good size hari ni. Kalau tak ada tak apa. Okey. Cuaca agak mendung. Pagi tadi hujan, hari panas. So ni namanya gelap sikit. Sekarang pukul 5 petang lah. Jomlah kita. Okey, dah sampai dah. Ui. Okey guys. Tadi cuaca elok je. Oh, nampak nyamuk ni banyak ni. Minggu pertama yang aku nak buat adalah nak buat asap. Ini lagi sikit. Untuk mengasapkan keadaan di sini. Tak berbirat-birat. Bismillahirrahmanirrahim. Nyamuk banyak ni musim hujan ni. Nyamuk, pacat, lintah. So, turun je ini selepas seharian meeting buat room home. Okay. Oh, ada boiling nampaknya. So aku nak pakai apa ni ya? Spoon baru ada. Macam nak pakai spoon lah. Cuba lah pakai spoon 4 gram ni. Okay, tak pernah pakai. Jom kita tengok. Okay tak. Okay, ni guys, ni spoon. Oh dia, sudu 4 gram. Okay. Oh, dah angin guys. Tadi air dia tenang. Angin dah bertiup. Hopefully belum hujan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok air ni macam ada harapan ni. Okay. Sekali lagi spoon. Spoon 4 gram. Ringan. Okay, jom kita tukar. Okey, aku tukar spot jap. Spot utama tu macam sunyi sepi hari ni. Cuba spot ni. Cari strike.
Betul-betul kecil anak PB tu. Kecil sana ni. Rampan bulu. Yes, fish on. Fish on guys. Anak PB terkecil. Paling kecil punya. Kecil gila guys. PB paling kecil je. Kecil gila. Kita makan siapa? Kecil. Banyak anak peacock petang ni. Kecil-kecil. Ini pakai umpan bulu, mata halus. Dia makan kat bawah bottom. No wonder geli-geli dia orang tak nak. Nampak strike 2 ekor. Ni karau laju ni tak apa ni. Jom kejar. Nampak ada boiling. Ekor lagi. Ekor lagi guys, kecilnya. Wah, banyak anak peacock ni. Petang ni. Anak peacock lagi. 3 ekor guys. Frenzy nampaknya petang ni. Itulah insting mengatakan kalau nak tukar umpan, tukar je. Betul insting mengatakan nak pakai umpan bulu. Ha, hasil lah walaupun kecil. Cantik dalam aquarium. Ada banyak ni masuknya kat sini. Okay guys, dah gelap lah. So aku nak balik. Aku punya jig head yang geli-geli tu sangkut situ. So aku pakai umpan fly ni, spin fly ni. Aku buat Carolina. Alhamdulillah mendatangkan hasil 3 ekor mini, mini PB. Ini alhamdulillah. Ya. Mini PB. Okay, jom.